الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم إياكم وإياكم نستعين اهدنا الصراط إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أما بعد, yang kita muliakan para habaib dan para ulama rahimahullah, bapak-bapak, ibu-ibu, saudara-saudara sekalian majlis awal dan juga majlis rutinan kita menagih sudah kerja yang berbahagia. Pertama-tama kembali kita tak lupa untuk memanjatkan puji syukur alhamdulillah kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas karunia limpah rahmat taufik dan hidayah. Kita kembali berkumpul bersama-sama dapat anugerah Allah yang limpah rahmat taufik dan hidayah serta umur panjang usia badan, sehingga kita alhamdulillah kami dapat berkumpul bersama-sama pada kesempatan malam hari ini dalam kegiatan rutin kita pembacaan manaqib Sayyidah Khadijah radhiyallahu pada malam hari tepat di malam yang ke-11 di bulan Rajab, bulan yang mulia, dan 10 hari sudah berlalu dari Rajab. Seperti biasa kita tak lupa untuk membaca tasbih subhanallah subhanallahil qayyum, kemudian di hari sampai 20 subhanallahil ahadus samad, dan di hari terakhir artinya 1 sampai seterusnya subhanallahir rauf. Alhamdulillah kita kembali bersama-sama dalam majlis yang mulia, majlis yang penuh berkah, majlis yang insyaallah akan bermanfaat dunia sampai akhirat, dan mudah-mudahan di majlis ini kita selalu dapat hidayah taufiknya Allah, dan segala kita Allah kabulkan, khusus bagi sahibul hajat saudara. Amin. Kemudian salawat dan salam tak tinggalan mana kita haturkan, kita sampaikan kepada junjungan kita Rasul Nabi Muhammad SAW, keluarga, kerabat, para sahabat dan pengikut beliau ila yaumil qiyamah. Bapak-bapak, ibu-ibu, rahimahullah, malam hari ini diminta karunia sahibul hajat membaca witan kita, pembacaan manaqib Sayyidah Khadijah, dan sekaligus sedikit kita membaca manaqib Bulugh Saqaqul ala qadarnya. Kita berdoa. Bismillahirrahmanirrahim. Qala musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi fid dharain amin. Di antara keutamaannya Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha itu adalah seorang istri yang telah meminta kepada Nabi kita sallallahu alaihi wasallam dan mengajaknya untuk melakukan pernikahan. Dan dialah seorang istri yang pertama kali dinikahinya. Upacara pernikahannya adalah upacara pernikahan yang pertama kali dilakukannya. Dialah yang telah menghabiskan sisa umurnya bersama Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tidaklah menikah dengan istri yang selain beliau sampai beliau meninggal dunia. Setelah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam memperhatikan akan ketulusan dan kebaikannya, Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam menguburkannya di Makkah, dan Nabi Muhammad sendiri yang langsung turun di tempat penguburannya. Sayyidah Khadijah telah hidup mendampingi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam selama 24 tahun dengan penuh kebaikan, dan menemani
dengan penuh perhatian dan mempergaulinya dengan penuh kecintaan. Tidak pernah Nabi Muhammad SAW melihat sesuatu kecuali beliau telah bergegas untuk membawakannya dan selalu memberikannya hadiah kepada Nabi Muhammad SAW. Dan telah diyakini kepastian bahwa Sayyidah Khadijah pernah melakukan sholat bersama Rasulullah SAW dan telah mendapatkannya kemuliaan dan melakukan wudhu dan menghadap ke Baitullahil Haram. Dan malaikat Jibril telah mengajarkan kepada Nabi Muhammad SAW tentang sholat sebelum sholat itu diwajibkan. Sebelum diwajibkan sembahyang 5 waktu pada malam ketika Nabi Muhammad SAW bermunajat atau mi'raj. Dan sebelumnya Rasulullah SAW telah melakukan sholat 2 kali, sekali di waktu petang dan sekali di waktu pagi hari. Itulah sekelumit tentang menakib Sayyidah Khadijah radhiyallahu anha yang barangkali kita sudah hafal dan kita sedikit hajalah. Mudah-mudahan apa yang kita kerjakan mendapat berkah dari Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian kita yang satu kita baca pulang. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi faqaha fi dini mustafa minal ulama yahtadi bihim qulu dhalan fi hadhihi dhalam wal juhala wa taramhum wa zuhad wa hukama wa qarama وفضل منهم العارفين بالله وصفاته وأسماء وزقهم لذة المحبة وطاهم حقيقة العصيان من الأرض والسماوات من السماء والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا ومولانا محمد سيد المرسلين وإمام المهتدين وخاتم الأنبياء وعلى آله وصحبه سادة الأولياء وعلى التابعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الجزاء. أما بعد العالم العلامة الرفيع الشيخ حاجي محمد زيني عبد الغني بن عبد الله عبد الغني بن حاجي عبد المناب بن محمد سامن بن حاجي محمد سعد بن الحاج عبد الله بن العالم العلامة مدير حاجي محمد خالد بن علي العلامة خالد بن الحاجي حسن مدير Maulana Syekh Maulana Hasan Al-Banjari dilahirkan pada malam Arabat 27 Muharram tahun 1361 Hijriah bersamaan dengan 11 Februari 1942 Miladiyah. Beliau dilahirkan di kampung Tunggulwirang seberang Martapura. Selama di Tunggulwirang beliau tiada menyusul dengan ibu, hanya menghisap liur oleh bila Haji Abdurrahman atau Haji Atu sampai kenyang selama 40 hari. Nama selagi kecil adalah Bushairi. Sejak kecil termasuk salah seorang yang mahfuz, yaitu suatu keadaan yang sangat jarang terjadi kecuali bagi orang-orang pilihan yang sudah ditentukan Allah Subhanahu wa ta'ala. Beliau adalah salah seorang anak yang mempunyai sifat-sifat dan pembawaan lain dari yang lain. Di antaranya adalah beliau tidak pernah ihtilaf. Al-alim al-arifillah Syekh Haji Muhammad Zaini Abdul Ghani yang sejak kecil selalu berada di samping kedua orang tua dan nenek beliau yang bernama Salabiyah, yang memeliharanya dengan penuh kasih sayang, namun disiplin dalam pendidikan. Sehingga di masa kanak-kanak beliau sudah mulai ditanamkan pendidikan tauhid dan akhlak oleh ayah dan nenek beliau sendiri, serta belajar membaca Al-Quran. Dengan demikian guru yang pertama dalam bidang tauhid dan akhlak adalah ayah dan nenek beliau sendiri yang selalu berada di sampingnya dan memimpinnya. Meskipun kehidupan ekonomi kedua orang tua beliau dalam keadaan yang sangat-sangat lemah, namun mereka selalu memperhatikan untuk membantu dan meringankan beban guru yang mengajar anak mereka membaca Al-Quran. Sehingga setiap malam beliau diberi sangu sebotol kecil yang berisi minyak tanah untuk diberikan kepada guru beliau Muhammad Hasan kesayangan yang mengajar Al-Quran. Dalam usia lebih kurang 7 tahun, beliau sudah mulai belajar di madrasah
meneruskan ke Madrasah Darussalam Al-Tafura sampai tamat dan tidak pernah sekolah SD. Guru-guru beliau yang pertama tingkat tahdiri atau ibtidai di Keraton, 1 Guru Muhammad Zaini Al-Umar, 2 Guru Abdul Muiz. Kemudian di tingkat tahdiri ibtidai Darussalam, Guru Sulaiman, Guru Al-Haji Abdul Hamid Hussein, Guru Al-Haji Mahali Abdul Qadir, Guru Muhammad Zain, Guru Al-Haji Rafi, Guru Syahra. Kemudian guru beliau di tingkat Sanawi atau Ali Darussalam, Guru Haji Hussein Dakhlan, Guru Haji Sulaiman Salaman Yusuf, Al-Alim Fadilah Haji Sarani Ma'arif, Al-Alim Fadilah Haji Hussein Qadri, Al-Alim Al-Fadilah Haji Salim Ma'ruf, Al-Alim Al-Fadilah Haji Saman Mulia, Al-Alim Al-Fadilah Haji Salman Abdul Jadid. Kemudian guru-guru beliau di bidang tajwid, pertama Al-Alim Al-Fadilah Haji Syarani Arif, Al-Alim Al-Fadil Al-Qari Al-Hafiz Haji Nasrul Tahir, dan kemudian pula Al-Alim Fadil Haji Aini Kandangan. Kemudian guru-guru khusus tasawuf dan suluk, pertama Al-Alim Al-Alamah Haji Muhammad Sarwani Abdan, Al-Alim Al-Alamah Kiai Puala Gugur, Al-Alim Al-Alamah Qutub Syekh Sayyid Muhammad Amin Al-Qutubi. Kemudian sanad-sanad di dalam berbagai bidang ilmu dan tarikat terima beliau dari Al-Alim Al-Alamah Al-Bila Qutub Sayyid Muhammad Amin Qutubi, Al-Alim Al-Alamah Qutub Syekh Abdul Qadir Al-Bar, Al-Alim Al-Alamah Sayyid Muhammad bin Alawi Al-Maliki, Al-Alim Al-Alamah Syekh Muhammad Hasan Masad, Al-Alim Al-Alamah Syekh Muhammad Yasin Padang, Al-Alim Al-Alamah Kiai Palak Nubur, dan Al-Alim Al-Alamah Syekh Ismail Yamani. Kemudian guru-guru tetangga secara rohani atau mimpi, Al-Alim Al-Alamah An-Ali Junaid Barau bin Al-Alim Al-Fadil Qadi Haji Muhammad Amin bin Al-Alim Al-Alamah Mufti Haji Jamaluddin bin Simul Al-Asad Al-Banjari, Al-Alim Al-Alamah Haji Muhammad Sarawani Abdan. Kemudian Al-Alim Al-Alamah Haji Muhammad Sarawani Abdan menyerahkan kepada Kiai Palak Bubur, yang seterusnya Kiai Palak Bubur menyerahkan kepada Al-Alim Al-Alamah Al-Arif Bilasi Qutub Sayyid Muhammad Amin Qutubi. Kemudian beliau menyerahkan kepada Syekh Muhammad Al-Asad Al-Banjari, yang selanjutnya langsung dipimpin oleh baginda Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Ada petunjuk Al-Alim Al-Alamah Ali Junaid Al-Barau, beliau dianjurkan untuk belajar kepada Al-Alim Al-Fadil Haji Muhammad Jatuh bin Al-Alim Al-Fadil Haji Salman Al-Farisi bin Al-Alim Al-Fadil Qadi Haji Mahmud bin Asyah bin Simon Al-Asad Al-Banjari mengenai masalah Nur Muhammad. Maka dengan demikian di antara guru beliau tentang Nur Muhammad antara lain adalah Al-Alim Fadil Haji Muhammad tersebut di atas. Dalam usia lebih kurang 10 tahun beliau sudah mendapat khususiyat dan anugerah dari Tuhan berupa kasyafisi, itu melihat dan mendengar apa-apa yang di dalam atau yang terdinding. Sewaktu beliau siaha berjalan-jalan di hutan, maka rumput-rumputan memberi salam kepada beliau dan menyebutkan manfaatnya untuk pengobatan dan sebagainya. Begitu pula batu-batuan dan besi, kesemuanya ini tidaklah beliau perhatikan, dan hal-hal yang demikian beliau anggap hanya merupakan ujian dan cobaan. Dan kurang lebih dalam usia itu pula beliau bermimpi tepatnya pada malam Jumat melihat sebuah kapal besar turun dari langit, dan di muka kapal tersebut di depan pintu masuknya berdiri seorang laki-laki berpakaian jubah putih sebagai penjaganya, dan di pintunya tertulis Safinatul Aulia. Tatkala beliau hendak masuk ke dalam kapal tersebut, dihalau oleh penjaga itu hingga beliau jatuh tersungkur. Beliau pun langsung terbangun. Pada malam Jumat berikutnya beliau pun bermimpi lagi dengan mimpi yang sama. Begitu pula pada Jumat yang ketiga beliau bermimpi lagi dengan mimpi yang serupa. Namun kali ini beliau diperkenankan masuk ke dalam kapal dan disambut oleh seorang syekh, dan beliau melihat di dalamnya banyak kursi yang kosong. Setelah puluhan tahun kemudian,
Tepatnya sesudah beliau dibawa beliau dewasa, beliau pergi ke tanah Jawa untuk menuntut ilmu. Dengan tidak disangka dan dikira orang yang pertama kali menyambut dan menjadi guru beliau adalah orang yang menyambut beliau di kapal dalam mimpi beberapa tahun silam. Dalam usia kurang dari 14 tahun atau tepatnya masih duduk di kelas 1 Senawi, beliau telah dibukakan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk futuh tatkala membaca tafsir wa kana Allahu sami'an basira. Nah, kira-kira inilah yang dapat kita bacakan dua buah manaqib. Yang pertama manaqib Sayyidah Khadijah yang setiap bulan kita baca, dan kedua saja kita baca manaqib kita sepupuan yang kasama itu sudah nampak bagi kita bertahan dan sudah masuk. Jadi kira-kira sampai di sini yang dapat ulun bacakan. Salah yang mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Mudah-mudahan kita bertahan mendapat berkah dari apa yang kita baca menangis beliau. Mudah-mudahan segala hajat kita Allah kabulkan, mudah kita sehat walafiat panjang umur dalam keadaan, mudah-mudahan kita selamatkan dunia dan akhirat, mudah diusahakan rezeki yang halal wabil khusus saudara kita saya belajar, mudah-mudahan amin amin ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.